16 kluster baru dikenal pasti hari ini melibatkan Lembah Klang, Perak, Sabah, Johor, Kedah, Pulau Pinang dan Terengganu dengan 316 kes positif COVID-19. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, daripada angka itu 11 kluster berkaitan tempat kerja, masing-masing 2 kluster komuniti dan melibatkan kumpulan berisiko serta 1 kluster berkaitan keagamaan. Berikut adalah ringkasan bagi kluster-kluster tersebut. Kluster Jalan Torolak iaitu di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ialah kluster tempat kerja. Kluster Kota Muhibah di Perak tempat kerja. Kluster Slim Popon di Sabah tempat kerja. Kluster Sri Bayu Johor tempat kerja. Kluster Ladang Seberang di Sabah tempat kerja. Kluster Orange di Kedah tempat kerja. Kluster Tampoi 7 di Johor ialah di kluster tempat kerja. Kluster Jalan Sepadan di Johor juga di tempat kerja. Kluster Slim di Perak, kluster tempat kerja. Kluster Pasar Borong KL Kuala Lumpur 2 di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur juga tempat kerja. Kluster Canang Mas di Selangor, kluster tempat kerja. Kluster Taman Sejahtera di Perak ialah kluster keagamaan. Kluster Maidin Jaya di Pulau Pinang ialah kluster kumpulan berisiko, iaitu kumpulan rentan. Kluster Jalan Kelapa di Selangor juga kumpulan berisiko, kumpulan rentan. Kluster Tanah Merah di Terengganu ialah kluster dalam komuniti, dan kluster Gunung Raya di Kedah juga di komuniti. Tan Sri Dr. Nur Hisham turut memaklumkan kluster-kluster dengan pertambahan kes baharu tertinggi adalah kluster Pasai 88 kes, kluster Tapak Bina Duta Mas 42 kes dan kluster Jalan Sempadan 32 kes. Sementara itu, 7 kluster diisytihar tamat hari ini melibatkan kluster Kaya, kluster Enggor, kluster Perdana 6, kluster Tapak Bina Jalan Tun, kluster Tapak Bina Darul, kluster Jalan Kolej dan kluster Jalan 8. Sehingga hari ini, terdapat 701 kluster secara keseluruhan dengan 327 kluster aktif, manakala 374 kluster tamat.